Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome to Emery's Kitchen Channel. Okay, hari ni saya nak share resepi kek coklat kukus yang lembut dan gebu dengan menggunakan blender je. Okay, mula-mula kita sediakan blender and then pecahkan 2 biji telur. Ini saya pakai yang grade A. Setengah cawan minyak sayur ataupun boleh je pakai minyak masak. Setengah cawan gula, kalau tak suka manis boleh kurangkan gula. Setengah cawan susu pekat manis. Setengah cawan susu cair. Dan setengah cawan serbuk koko. So semua bahan ni kita blender lebih kurang 1 hingga 2 minit biar semua bahan tu dia bercampur rata. Sementara tu boleh sediakan satu penapis untuk kita ayak. Ayak 3/4 cawan tepung gandum and then masukkan bersama setengah sudu kecil soda bikarbonat dan juga setengah sudu kecil baking powder. So kita ayak supaya tepung ni akan jadi lebih halus dan kek insyaAllah akan jadi lebih gebu. Tuangkan adunan coklat tadi. Gaulkan semua bahan dengan sudip ataupun spatula sehingga tepung tu sebati dengan coklat tadi. Dan jika masih ada yang berbintil, okay, bolehlah tapiskan adunan. Seterusnya boleh sediakan acuan. Ini saya pakai acuan apam dan juga acuan puding. Ataupun boleh je pakai cupcake tu. Tuangkanlah adunan tadi lebih kurang 3/4 penuh. And then kukus selama 10 hingga 12 minit. So kukusan tu kena tutuplah dengan aluminium foil ataupun balut pakai kain supaya air tu tak menitik. Okay, ini dia kek yang dah siap dikukus. Okay, saya nak cuba satu. Okay, boleh tengok sini dia punya tekstur dia memang sangat lembut dan gebu. Dan rasa dia pun sangat sedap dan tak terlalu manis. Senang je kan nak buat kek kukus mini dengan menggunakan blender. Okay, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang.